level berapa? Berapa? Level 12. Mana tu? G. Level berapa? Dah. Stop. Belakang apa? Belakang kau? Nah, go. Wow. Assalamualaikum. Wah. Wah. Cincang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Apa ni benda? Wah. Hai, so hari ni pergi holiday dekat Grand Paragon Hotel JB. So jom kita buat room tour. Okay, best gila duduk bilik dia. Korang kena pergi. So let's go. Ni tadi dia lekat sini tau. So kita orang dah unlock dia. Lepas tu nanti dia macam macam rasmikan bilik gitu. Nanti buka dia terkoyak. Apa tak dekat, so tak boleh nak buka. Oh, lepas tu masuk-masuk je. Tada! Nampak tempat lepak situ. Oh my god. Ada TV juga kat sini. Satu TV. Ada remote. Okay. Lepas tu kita pergi belah kiri. Okay. Ada toilet, ada bathtub. This is the first room. Okay. It's the bedroom. Oh my god. This is so pretty. Cantik gila tu. Lepas tu kat sini ada TV tu. TV. Ada ni. Ada dia punya cupboard. Okay. Korang jangan risau, dekat sini ada iron. Okay. So ni scenery bilik yang pertama. Noya. Oh, lawa sih. Lawa. Kat situ ada terberau 3 punya tangki air. Cantik. Itu Plaza Pelangi ke. Dulu aku belajar dekat depan sana sikit. So kita ni bilik yang first. Yang besar gila. Lepas tu kita keluar je, korang nampak ni. Ada bathtub, ada toilet macam biasa. Kau tengok ni, toilet dia tak ada menghadang kan. Tengok, tak ada menghadang. Oh ada, tapi kecil je. Okay, lepas ada cermin. Tada! Macam biasa ada hair dryer juga tu. Suka korang jangan risau. Lepas tu ada cermin. Dekat sini ada meja kopi, ada heater. Memang dah guna cawan, air mineral. Macam biasalah 3 in 1 macam tu. Bawah ni ada fridge. Kita gerak kat bilik sebelah. Lepas tu kat sini kita ada nampak toilet terus. Ada bathtub juga tu guys. Oh my god. Ada cermin and ada sinki. And ada hair dryer. Okay, hair dryer penting. Ada ni lah. Okay. Lepas tu ni bilik yang kedua. This is my room. Kat sini ada TV. Ada TV juga.
cermin juga tau. Ada cupboard kat sini. Tengok. Besar. Kau tak risau ada iron. Ada laundry bag. Ada apa tu namanya? Iron stand tu. Untuk simpan barang berharga. So korang sabar. Korang sabar. So dia tak boleh singkap dalam sini. So aku pun masuk ke dalam bawah. Ada lagi yang bawah. Oh my god, best gila. Dia lawa gila. So korang boleh tengok kat sini. Oh, apa. Sebab matahari dia betul-betul kat sini. So aku terpaksa pakai tu lah. Sebab silau. Tu je. Aku tak mandi. Aisyah. Adik. Panas weh.